Hey guys, welcome back to my channel. We launch, so hari ini kita akan main game Pau. Pau, so kita akan main sekarang. So kita sini lah. Okay, Pau guys, di tengah lapar guys, sekarang ni guys, lemak action ni. Kita akan bagi dia makanan. Kita bagi dia makanan, okay. Dia mengada kau, makan. Makan. Kebubahan. Takpelah, kita boleh kerja makanan je. Si belum lagi, tak boleh. Kita beli dia snack lah. Snack. Fast food, fast food. Cheese, fries. Ha, gemuk anak aku nanti kan. Boleh makan dah. Aku bantai pun. Makan boleh. Nak air kot, air. Nak air juga. Kenyang pula. Kita mandikan dia. Okay. Tapi kita buka internet dulu lah guys. Okay. Biar ada nombor sikit je ni. Okay. Okay, kita punya main bola je guys. Kita jaga anak guys. Kita akan jaga anak kita sampai ke 20 tahun. Kita akan menjaga ni guys. So kita akan main game pitch boleh. Okay. Saya tahu macam mana letak ni guys. Tapi saya tak boleh nak pulang ni. Okay guys. Lawan kita sekarang guys. Okay, lawan si anjing. Okay, yo. Anjing. Lawan aku. Hayak. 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 Yes. Kita dapat markah satu dari si anjing guys. Lu simpul player. Boleh disangkakan lagi. Lush dulu orang pun tidak bisa dikalahkan. What? Yes, I want. Si Ali masakkan aku burger guys. Adah. Makin sengit aja ni anjing. Ni obit si anjing. Ni kiranya aku anggapkan ni obit. Bau burger je. Macam dah beraroma. Sedap tu lah guys. No way. Tidak. Mana begitu. Oh. Makan tu anjing. Terkalai. Wish guys. Dari level 4 guys. Level 4 guys. Tidak. Terfik 4 guys. Kita main food drop guys. Main food drop ya. Okay. Makan ni. Food drop ni kita kena makan makanan yang sihat je guys. Macam ni. Kalau macam ni yang bersih ni jangan makan guys. Kalau kau makan, kau akan kalah guys. Siapa yang beritahu lah. Siapa yang dah tahu tu, diam je lah. Macam cerita tengok orang beritahu je. Dengan perasaan je. So ni sedih jangan makan je. Jangan makan sedih guys. Okay guys. Okay. Nyam. Pau ni kau makan guys. Sama macam village guys. Kau makan sama dengan ayah ni guys. Tapi isterinya tak ada guys. Isterinya sibuk. Ui susah guys. Okay, banyak ni makanan. Aduh. Ah tidak. Ni kalau boleh jatuhkan empat lagi makanan terus kan kalah guys. Okay, kena makan. Makan tai. Aduh. Wei hum. Okay.
Kita coba. Kita kasih pur dulu lah. Makan pisang, guys. Makan banana. Yes. Oh no. No, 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 no. Terus menang, guys. Terus menang. Jangan, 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 jangan. Tidak. Ah, tidak, tidak. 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 Terus menang, guys. Makan. Pau. Aku sayangku. Makan. Tidak. Pau. Makan lagi. Makan, makan. Kita akan main 3 game lah, guys. So, kalau game ni dah mati habis, kita main game lain. Sebenarnya itu game terakhir lah. Sebelum kita tamat video ni. Wish, pro ni belum sikit episode ni, guys. Yes. Dapat duit 1000. So, kita akan main game last. Sebelum kita penutup. Kita main berdrive-drive dulu lah. Kita akan main berdrive. Adik, aduh. Aduh, guys. Kita balik rumah je. Kita nak beli stok-stok makanan untuk esok hari. So, kita nak beli baju dulu, guys. Kita ada baju untuk pakai kita, guys. Asyik bilong, asyik bilong. Warna biru lah. Biru, siap. Bilong. Biasa baju tidur ni, baju pagi. Baju tidur. Mahalnya. Wush, mahal. Habis duit buat aku. Tak apa, tak apa, tak apa. Santai, santai. Bakun kita beli. Candy juga kita beli. Weh. Majak dia siap. Dumpling kita beli. Wah, sengi-sengi. Sengi-sengi kau ya. Kau. Kau hati besar kau belajar aku makan. Sengi-sengi kau. Wush, duit aku. Weh, gila duit aku. Wah. Okay. Mesti dia kenyang sih game. Okay. Kita main game last lah. Agak sikit kan. Kita genapkan lah. Kita sampai 9 minit lah. Kita main memory lah. Memory. Kita kena ingat guys. Mana tu tu. Okay. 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 Let's go, let's go. Okay. Nah, guys. Okay, sini, guys. Kak Yam. Okay, okay, okay. Dapat duit, guys. Okay. Okay, let's go. Wish, sekali cuba guys. Gila lah. Okay. Gila. Bagus guys. Okay. Okay, okay, okay. Ah, tap. Okay, guys. Ni kiri, guys, sama, guys. Makin susah, guys. Lama, guys. Masih tak habis guys. So kita jumpa di episode datang. So kita jumpa di episode datang lah. Bye bye.